Fajar dan malam-malam yang 10 ialah hari-hari Zulhijjah. Hari 10 pertama Zulhijjah. 1 Zulhijjah, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Zulhijjah. Ini hari-hari besar. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian. Hari ini kita duduk 6 Zulhijjah. 6 Zulhijjah. Maksudnya kalau kita baru nak sedar, 5 hari dah lepas. Tinggal 5 hari lagi yang kita nak isi. Hari-hari besar ini. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyamil 'ashr." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada daripada hari-hari lain yang mana amalan saleh padanya lebih Allah suka berbanding daripada amalan-amalan saleh pada 10 hari ini. Qalu, sahabat-sahabat tanya, walal jihadu fi sabilillah, walaupun jihad fi sabilillah tak boleh lawan amalan saleh pada 10 hari Zulhijjah? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala walal jihadu fi sabilillah, walaupun jihad fi sabilillah tak boleh lawan, tak boleh tandingi kehebatan amalan soleh pada 10 hari daripada bulan Zulhijjah ini. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, seperti mana yang disebut bahawa kita tak ada peluang nak mati syahid, pasal tempat kita tak ada jihad begitu. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, berperang fisabilillah kita tak ada. Hak inilah amalan kita nak lawan orang-orang yang ada peluang untuk lawan berjihad fi sabilillah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malih falam yarji' min zalika bi syai'in. Kecuali orang yang keluar berjihad dan dia tak balik-balik lagi. Maksudnya dia dah mati syahid. Hak tu dia mesti lebih hebat daripada orang lain. Maka tuan-tuan, kita syahid pun tak, apa pun tak, tengok-tengok amalan pun tak mau buat. Lekeh sungguh tuan-tuan. Cerai habis. Kita sangat-sangat lekeh. Pasal kita tak mau mencari peluang untuk kita tandingi orang-orang yang soleh. Tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah, Nabi SAW, dia duduk di kalangan sahabat yang sangat cemburu tengok orang lain buat amalan soleh. Lepas tu orang fakir pergi jumpa kepada Nabi SAW. Pergi jumpa dengan Nabi, wahai Muhammad, kami ni orang susah, mereka tu orang kaya. Kami zikir, mereka boleh zikir. Kami sembahyang, mereka boleh sembahyang. Kami puasa, mereka boleh puasa. Tapi mereka boleh bagi zakat, kami tak boleh bagi zakat. Ini mengacum kat Rasulullah. Kut-kut Rasulullah nak bagi jalan keluar lain. Mereka nak lawan juga orang-orang yang kaya. Jawab Nabi SAW, kamu bertasbihlah, bertahlillah, berzikirlah. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar tu, itu adalah sadaqah kepada kamu. Tuan-tuan hadirin mukminin yang rahmati Allah, depa cemburu dengan orang yang boleh buat amalan soleh. Kita orang buat amalan soleh, kita tengok relax, seronok. Kita tak terasa nak buat, tuan-tuan. Baik, tuan-tuan hadirin mukminin yang rahmati Allah sekalian. Maka kata Ibnu Umar dalam hadis riwayat yang lain, tidak ada amalan soleh wala ahabba ilaihi al-amal fihin min hadhihi al-ayyamil 'ashr fa'akthiru fihin min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Tidak ada amalan yang lebih Allah suka berbanding daripada hari-hari 10 ini. Maka perbanyakkanlah tahlil, la ilaha illallah, tahmid, alhamdulillah, takbir, Allahu akbar. Tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah, sekurang-kurangnya tuan-tuan, lepas sembahyang jangan tinggal tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, hak 33, 33, 33 tu jangan kita tinggal. Kalau hari-hari lain kita duduk tinggal, 10 hari ini tak usah duduk tinggal, tuan-tuan. Boleh tambah la ilaha illallah lepas sembahyang, tambah tahlil la ilaha illallah lepas sembahyang. Pasal hak ni yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan para sahabat seperti Umar dan lain, Abu Hurairah, depa masuk saja satu Zulhijjah, hak itulah perbuatan mereka. Pi duduk jaga kedai, pi dalam pasar, duduk di masjid, duduk di rumah. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hak itulah ucapan-ucapan mereka. Perbanyakkan perkara begitu. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, antara benda lain
yang harus kita isi di dalam 10 hari Zulhijjah ini? Sudah pastilah yang pertama ialah salat. Yang pertama ialah perbanyakkan salat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Imam Muslim, "Alaika bikathratis sujud, fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha darajah." Perbanyakkanlah sujud, kerana setiap sujud yang kamu sujud itu, satu sujud Allah Subhanahu wa taala akan angkat satu darjat. Wa hatta 'anka biha khati'ah, dan Allah akan hapuskan dengan satu sujud itu satu kesilapan, satu dosa. Hadis riwayat Imam Muslim. Tuan-tuan, yang dimaksudkan dengan perbanyakkan sujud, perbanyakkan salat sunat. Jangan banyakkan salat fardu. Salat fardu 5 aja. Tambah bid'ah, tambah haram, tambah boleh lawan daripada Islam. Tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah, perbanyakkan salat sunat. InsyaAllah tuan-tuan, kita cuba buat amalan sunat kita. Salat sunat ba'diyah, qabliyah kita, kita cuba belajar pada 10 hari ini. Satu sujud, bayangkan sekurang-kurang salat itu 2 rakaat. 2 rakaat, 4 sujud. Satu sujud, satu darjat diangkat oleh Allah. 4 rakaat, 2 rakaat, 4 sujud, 4 darjat diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. 4 dosa dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala berkenaan dengan hari-hari 10 Zulhijjah yang pertama ini. Yang kedua tuan-tuan ialah berpuasa. Puasa 10 Zulhijjah. 1, 2 sampai 9, 10 Zulhijjah tak ada puasa. Haram. Setiap hari raya. Jangan puasa lajak. Tuan-tuan hadirin mukminin, yang lebih utama ialah puasa pada hari Arafah. Puasa pada hari Arafah, 9 Zulhijjah, hari Isnin. Hari Selasa kita raya, hari Isnin puasa. InsyaAllah tuan-tuan kita azam. Hari itu nak jadi apa kita tak tahu lagi, sakit ke apa. Hari ini kita azam dah, insyaAllah kurang-kurang dapatlah niat kita berazam, bertekad, berniat untuk berpuasa pada hari tersebut. Kerana Nabi SAW tidak tinggal puasa hari Arafah. Puasa 9 Zulhijjah disunatkan kepada orang yang tak mengerjakan haji. Adapun orang yang buat haji, mereka tidak digalakkan untuk berpuasa pada hari tersebut, kerana tuntutan haji, tuntutan kerja-kerja haji yang lebih berat, supaya kalau dia puasa, kalau dia tak puasa lebih kuat untuk dia, kalau dia puasa lebih melemahkan badan dia untuk buat kerja-kerja haji yang lain. Maka tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, berpuasa pada hari Arafah. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ahtasibu 'ala Allah an yukaffira sanata allati qablah was sanata allati ba'dah. Puasa pada hari Arafah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku kira-kira di sisi Allah Subhanahu wa taala, Allah itu mengampunkan dosanya 2 tahun. Setahun yang sebelum dan setahun yang selepas. Besar tuan-tuan. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis yang lain riwayat Imam Muslim, Imam Ahmad dan Imam At-Tirmizi, saumu yaum Arafah yukaffiru sanatain. Puasa pada hari Arafah diampunkan 2 tahun, madiyah wa mustaqbalah, tahun yang sebelum dan tahun yang akan datang. Tuan-tuan, dosa kita tak tahu berjenuh sangat tuan-tuan. Tak usah tanya orang lainlah, kita tanya diri kita sendiri, dosa kita banyak mana. Siapa yang boleh perasan bahawa dia amalan dia lebih baik daripada dosa yang dia buat banyak sangat tuan-tuan. Hak inilah antara peluang-peluang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puasa pada hari Arafah kita berazam insya-Allah. Tapi puasa ni macam mana kita duk tahulah. Hak paling hebat sekali, hak selalu juara ni muslimat lah. Perempuan hak ni lepas juara bab puasa. Orang lelaki macam-macam alasan. Perempuan hak ni depa menang. Tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala beri kekuatan kepada kita untuk berpuasa pada hari Arafah tersebut. Tuan-tuan, hari Arafah ni hari besar. Allah Subhanahu wa taala turunkan al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Pengisytiharan daripada Allah bahwa hari ini telah disempurnakan agama kepada kamu wahai Muhammad. Umar kata, aku sangat tahu ayat ini. Ayat ini diturunkan kepada orang yang paling baik, di tempat yang paling baik dan di hari yang paling baik. Diturunkan kepada Nabi Muhammad di Arafah, tempat yang paling baik, dan di waktu 9 Zulhijjah, hari Arafah, hari yang paling baik.
Tuan-tuan hadirin mukminin, sebab tu sebahagian ulama menyebut bahawa hari yang paling baik ialah hari Arafah, 9 Zulhijjah. Ada juga khilaf mengatakan bahawa hari yang paling baik ialah 10 Zulhijjah, hari raya itu sendiri. Maksudnya tuan-tuan, apa dia kita nak bagi tahu? Kalau malam yang paling baik iaitu Lailatul Qadar, selalunya kita tak ada peluang pasal kita tak pernah duk ambil tahu. Malam Lailatul Qadar itu malam yang paling baik, tak ada tanda-tanda, kita tak tahu. Tapi hari yang paling baik, siang yang paling baik, hari yang paling baik ialah 9 Zulhijjah, kita tahu. Tak pun 9 Zulhijjah, 10 Zulhijjah, kita tahu. Tak keluar daripada 2 hari itu. Cuma bila kita tahu, apa yang kita buat? Kita biar dia berlalu, kita duk kalut nak buat ketupat, kita duk kalut apa, hak tu kita tak tahu. Duk kalut raja lagi ke? Apa yang kita buat? 9 Zulhijjah, 10 Zulhijjah. Tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada hari Arafah Allah Subhanahu wa taala turun ke langit dunia. Lalu Allah tengok mana manusia yang minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu nak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu ada sebahagian ulama kata hari Arafah 9 Zulhijjah tu hari yang paling baik. Tapi waktu yang paling baik ialah waktu gelincir matahari, yakni masuk waktu zuhur di sana. Masuk waktu orang wukuf di Arafah. Maksudnya lepas di sana wukuf, lepas daripada zuhur, kita sini lepas daripada saat ajina lebih kurang 5 jam kita ada dah. 5 jam lebih kurang. Maksudnya tuan-tuan, di sini kita lepas daripada asar, waktu tu yang paling cantik untuk kita berdoa munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mutazaminan, dalam kitab ada kata apa? Sewaktu, sezaman, masa yang sama dengan waktu mereka wukuf di Arafah. Tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah, waktu tu kalau kita di sini lepas asar. Sebab tu tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah, 3-4 hari ni ke mana saya pi, saya syorkan supaya buat di tempat tuan-tuan. Hari Arafah, hidupkan di tempat tuan-tuan. Semalam di surau pun saya sebut, sini pagi ni di masjid pun saya nak sebut juga, buat di tempat tuan-tuan kalau boleh. Hari Arafah kita hidupkan. Petang tu mai kita berzikir, buat majlis tahlil, majlis apa nama, tazkirah, majlis zikir di sini. Habis dengan buka puasa ramai-ramai, berdoa petang tu. Kalau boleh pula mai pakai baju putih, tunjuk syiar hari Arafah. Tuan-tuan bayangkan kalau tuan-tuan mula buat, nanti masjid lain tengok tiru. Man sanna sunnatan hasanah, siapa-siapa yang mulakan sunnah yang baik, maka akan dapat pahala dia. Waktu lepas ni kita tak buat tak apa dah. Masa orang duk buat, pahala dapat kat kita insya-Allah tuan-tuan. Tuan-tuan hadirin rahmati Allah, tapi kalau tuan-tuan tak terasa nak buat, saya nak ajak tuan-tuan, jom kita pergi ke Derang. Derang tu pokok sunnah, tempat saya duk mengajar Mahat Tarbiyah Islamiah Derang. Insya-Allah kita buat hari itu yang kita namakan majlis ta'rif, majlis kebersamaan kita dengan orang yang ada di Arafah. Pasal apa tuan-tuan? Benda ni kalau tuan-tuan nak kata bid'ah, tuan-tuan kata apilah. Kata apilah bid'ah pun. Memang benda ni tak ada dalam hadis suruh berhimpun. Nabi yang Islam suruh berhimpun di Arafah, hak tu betul. Cuma kita nak abang, pasal kita sedar ke diri kita ni. Kalau kita duduk rumah seorang-seorang, pakat tak buatlah benda ni. Kita ni pasti tumpang hak kawan-kawan punya semangatnya. Tumpang ada orang anjur, tumpang main ramai-ramai, kita jadi baca doa, kita boleh baca. Kalau duduk rumah seorang-seorang tuan, depan TV lepas sak tu apa lagi? Minum kopi, menyembang, duduk kalut hanu kalut hani, tak dan tuan habis. Masa lepas sak sampai maghrib lebih kurang 2 jam ralit kita tuan-tuan. Tak dan nak buat, tak dan nak buat. Jadi tuan-tuan, kalau boleh main berhimpun di sini, berhimpun di masjid, habis dengan buka puasa. Kita puasa ramai-ramai hari Arafah, main buat majlis, buka puasa pada hari Arafah. Masya-Allah tuan-tuan. Moga-moga hari ini, tahun ni kita berpuasa di sini, tahun depan insya-Allah kita harap doa kita pada petang tu Allah pertemukan kita pada hari Arafah. Di Arafah insya-Allah tuan-tuan. Hak ni doa daripada Arab tuan-tuan. Arab hari raya tuan-tuan, tempat saya lah Syria. Habis semayang raya, pakat duk peluk ni, peluk-peluk apa doa dia, ucapan tahniah. Apa ucapan tahniah dia? Moga-moga kita bertemu di Arafah tahun depan. Moga-moga kita bertemu di Arafah tahun depan.
ambil semangat hari raya haji. Tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah sekalian. Ha, ini hari Arafah, hari besar kepada kita. Hari ini mari kita azam siap-siap. Hari Isnin tu kita nak puasa. Jadi apa hari Isnin tu kita tak tahu lagi. Mungkin tak kuat iman hari itu, tak mau puasa juga. Tapi hari ini kita berniat, kita berazam. Fa iza azamta fatawakkal 'ala Allah. Bila kamu ada cita-cita, bertawakallah kepada Allah Subhanahu taala. Allah akan buka lorong, permudahkan urusan kita insya-Allah. Tapi kalau la ni pun kita tak berasa lagi nak puasa, tak terasa, tak terlintas pun nak puasa, hari itu macam-macam alasan kita akan ada. Ha, supaya kita tidak berpuasa. Tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah sekalian, pada hari Arafah juga antara benda yang dianjurkan kepada kita ialah supaya kita bertakbir awal. Bertakbir pada bermula daripada hari Arafah. Yushra'u takbir min fajri yaumi Arafah ila asri akhir ayami tashriq. Bermula takbir raya itu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilhamd. Takbir raya itu mula daripada bila? Min fajri yaumi Arafah. Bermula daripada subuh hari Arafah. 9 tu kita dah mula takbir haji. Ha, 9 tu kita dah mula takbir. Ada setengah tempat dia 9 dia tak takbir lagi. Ha, tak tahulah di masjid ni takbir tak lagi hari 9 tu. Kalau tak lagi hari 9 kita dah kena mula takbir. Kerana syariat takbir bermula daripada hari 9. Hari 10 hari raya. Lepas tu 3 hari tasyrik, 5 hari disunatkan untuk kita bertakbir hari raya. Ha, tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah sekalian. Cuma kita kena faham, takbir hari Arafah dia takbir muqayyad. Takbir yang kait dengan salat. Salat subuh, habis salat subuh kita takbir. Habis salat zuhur kita takbir. Habis salat asar kita takbir. Habis salat sunat duha kita takbir. Habis salat sunat apa pun kita takbir. Kait dengan salat. Salat sunat ke salat fardu kita takbir. Masuk malam raya, hari malam raya tu maghrib dia jadi takbir mursal ataupun takbir mutlak. Apa maksudnya? Tak kait dengan sembahyang. Kita duduk saja-saja nak bertakbir, itu disunatkan. Digalakkan malam tu perbanyakkan takbir. Nak belarak rumah ke rumah takbir, tak ada solat pun takbir silakan, pasal dia tak berkait dengan solat. Habis sembahyang raya dia kait balik dengan solat. Dia jadi takbir muqayyad balik sampai habis hari tasyrik petang ke-13. Asar hari yang ke-13 Zulhijjah. Tentu jelas maksud daripada takbir hari raya. Tuan-tuan hadirin mukminin, moga-moga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka perbanyakkanlah insya-Allah tuan-tuan daripada amalan-amalan kita pada hari Arafah tersebut. Dan akhirnya tuan-tuan. Akhirnya tuan-tuan, antara benda yang jangan kita buatlah kalau boleh. Pertama, jangan bazir. Jangan bazir. Ha, bahagi daging yang kita nak korban, tuan-tuan, adab orang yang nak korban. Hari ni hari Jumaat, satgi ramai nak balik potong kuku. Jangan duk potong kuku hari ni. Ha, masuk satu Zulhijjah, bagi orang yang nak buat korban, rambut apa-apa bulu di atas badan dia dan kuku tidak disunatkan dia potong. Sunat dia biar. Sunat dia biar sampailah darah korban dia tumpah. Baru dia potong kuku, baru dia potong rambut ataupun bulu-bulu yang lain. Hak ni bagi orang yang nak buat korban. Orang yang tak buat korban, dia potonglah. Ha, dia tak ada kena-mengena, dia tak cerita bab ni. Hak orang yang nak buat korban saja, dia disunatkan untuk simpan. Kuku dia jangan dipotong, rambut-rambut dia jangan dipotong sehingga lepas daripada tumpahnya darah korban dia, baru dia potong had ni. Tuan-tuan hadirin rahmati Allah, pasal apa kita tak tahu. Pasal Nabi suruh had tu saja, boleh jawab pun pasal had Nabi ajak lagu tu. Tapi kalau kuku sampai panjang sampai ayat semayang pun tak boleh nak sah, tak masuk, tak kena ayat semayang, had tu kita potong lah. Pasal Sayyidatina Aisyah beritahu bahawa Nabi juga tak pernah larang aku daripada memotong kuku. Tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah sekalian, hak tu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan, daging korban kita. Masjid buat hari kedua lah, raya kedua. Siapa yang buat korban, jangan serah semua masak. Dan masjid pihak yang mengurus pun jangan ambil, kena minta izin daripada setiap wakil, setiap orang. Jangan serah semua untuk masak, kena ambil bahagian setiap orang. Kalau ada 7 tumpuk, 7 orang yang buat,
7 orang kena ambil 7 dia mentah dan kena berikan kepada fakir. 7 orang ni dia kena ambil bagi kepada fakir, jangan dimasakkan kesemuanya. Hak ni disebut di dalam kitab, kalau tak silap i'anatul talibin dan sebahagiannya disebut. Sikit pun tak apa, sekilo pun tak apa, setengah kilo pun tak apa, yang penting kena ambil yang mentah bagi kepada fakir miskin. Jangan masak ke semua. Jangan masak ke semua. Dan cara pembahagian kita, kalau kita ambil satu bahagian yang kita ni, kita nak bahagi ikut suka kita, maka bahagilah dengan cara sadaqah dan hadiah. Kita makan habuan sikit kat kita, yang lain tu ialah sadaqah dan hadiah. Sadaqah kepada orang fakir, hak tu kena bagi mentah. Hadiah bagi kepada orang kaya, bagi kepada jiran, bagi kepada siapa-siapa yang depa ni bukan jenis orang yang layak terima zakat, maka dia terima hadiah. Terima hadiah orang yang senang dan sebagainya, diberikan daging-daging itu. Dan makan sikit tabarrukan, mengambil berkat daripada daging-daging kurban. InsyaAllah tuan-tuan, sakit apa pun kita makanlah sikit daripada daging kurban. Darah naik ke, darah turun ke, apakah, pening ke apa, makan sikit daripada daging kurban. Kita yakin dengan Nabi SAW. Makan sikit, tapi makan sampai terlentang, itu tak sikit lah orang panggil. Makan sikit, ambil berkat daripada daging korban. Pasti ada berkat insyaAllah. Nabi SAW, hari raya haji, dia keluar sembahyang, dia tak makan. Dia keluar sembahyang, dia tak makan. Sebab tu sembahyang raya haji kena awal dibandingkan raya puasa. Raya puasa pasal kita sunat makan dulu, baru keluar pergi sembahyang. Raya haji tak makan pasal dah lama dah kita makan. Raya haji kita tak makan sat. Kita keluar pergi sembahyang, balik sembahyang baru kita makan. Tapi kalau nak sempurna ikut Nabi, balik sembahyang pun tak makan lagi. Pasal Nabi makan dengan binatang sembelihan dia sendiri. Nabi makan dengan daging yang dia korbankan. Hari tu, hari raya tu, dia balik, dia sembelih, makan hak dia sembelih. Hak tu makanan pertama dia pada hari raya. Jadi tuan-tuan, kalau boleh tahan, tunggu hak masak dulu baru kita makan. Carilah mana-mana mana-mana orang buat korban. Kita buat raya kedua jenuh tunggu. Tuan-tuan yang rahmati Allah, tak apalah, balik-balik makanlah hak mana duduk atas meja tu, tak ada masalah. Cuma yang kita nak cerita, yang kalau Nabi ikut, Nabi buat ni lagu mana? Nabi balik, sembelih, masak, daging tu lah yang jadi apa nama, dia punya jamuan pada hari tersebut. Yang pertama dia suap di dalam mulut dia pada hari tersebut. Tuan-tuan hadirin mukminin yang rahmati Allah sekalian, moga-moga Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita dengan kedatangan 10 Zulhijjah ini insya-Allah. Tuan-tuan hadirin mukminin yang rahmati Allah sekalian, kita sekarang masuk kepada peperangan Badar. Kita buka kitab fiqh, kitab sirah kita. Peristiwa-peristiwa sejarah, kita masuk bahagian yang kelima, iaitu satu tempoh baru dalam hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan peperangan. Peperangan ni pun ada dua. Di zaman Nabi, peperangan ada dua. Satu dia dipanggil marhalatud difa'iyah, marhalah mempertahankan diri dan negara. Satu lagi baru marhalah futuhiyah, pembukaan. Perang ni pun ada dua, kita kena tengok. Ada perang di awal perang ni namanya difa'iyah, mempertahankan, mempertahankan diri, agama dan negara dia. Lepas tu bila dah berkuasa, bila orang dah tunduk kepada Islam dan sebagainya, maka waktu tu baru buka peperangan, dia panggil marhalah futuhiyah, marhalah pembukaan. Baru masuk marhalah pembukaan. Tuan-tuan hadirin mukminin yang rahmati Allah Subhanahu taala, sebab tu tuan-tuan, orientalis dia cuba masukkan dalam minda kita bahawa Islam itu tertegak dengan pedang. Islam tertegak dengan pedang. Tuan-tuan betul ke tak? Kita kena mengaku betul. Ada orang yang gelojoh juga tuan-tuan nak pertahankan Islam, tapi dia tidak melihat kepada waqi', realiti Islam. Dia nak tahan. Tak, Islam bukan tertegak dengan pedang. Hak tu jawapan yang tak betul tuan-tuan. Kita jawapan kita yang paling berhati-hati ialah, ya, memang Islam tertegak dengan pedang. Orientalis bawa mesej ni pasal apa? Pasal nak bagi orang tengok Islam ni dengan teroris, benda yang tak boleh nak pisah. Mula zaman Muhammad lagi,
Nak tegak Islam berguna pedang, nak tegak Islam guna pedang. Hak tu yang depa nak bawa. Kita yang kadang-kadang gelojoh, terburu-buru nak jawab, kita nafikan. Hak tu tak betul. Nafi tak betul. Kita kena mengiyakan, betul. Islam tertegak dengan pedang. Tapi pedang bukan digunakan pilihan yang pertama. Hak ni yang kita nak kena jelas. Pilihan pertama bukan pedang. Kerana pilihan yang pertama ialah perdamaian. Pilihan yang pertama adalah perdamaian. Berdamai. Kalau kita tengok tuan-tuan, yang duk jadi perang ni pasal orang ingkar dengan janji. Nanti kita akan tengok perang-perang duk jadi pasal orang lawan janji. Mula nak mengaku tak berdamai, tiba-tiba lawan janji, jadi perang. Yang kedua, tak mau berdamai. Hak ni yang jadi perang. Dan mereka memang menyasarkan untuk memerangi Islam. Maka dapat tidak, dapat tidak, dia dipanggil difa'iyah, kena mempertahankan diri mereka sendiri. Tuan-tuan, hadirin mukminin rahmati Allah sekalian, hak tu hakikat Islam. Bahawa Islam memang tertegak dengan pedang, tertegak dengan peperangan, peperangan yang banyak. Tetapi peperangan-peperangan ini bukanlah jalan yang pertama. Setelah tak ada jalan yang lain, maka barulah ada peperangan. Tuan-tuan, hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu tuan-tuan, sebahagian daripada negara-negara Islam, sebahagian daripada tempat-tempat pengajian Islam, termasuk di Al-Azhar Asy-Syarif, wallahu a'lam, seperti mana dikhabarkan kepada kita, bahawa pelajaran jihad dihapuskan oleh barat. Pelajaran jihad, cerita jihad ni, perang, cerita siasah, cerita pentadbiran negara, itu dihapuskan dari beberapa tempat pendidikan Islam. Pasal apa barat sangat bimbang dengan makna-makna jihad ni? Pasal takut orang mula faham jihad tu dengan cara yang diajar oleh Islam. Bila mereka faham hak tu, nanya mereka. Mereka punya apa nama provokasi, mereka punya apa-apa itu, sudah tidak lagi boleh termakan oleh orang Islam. Macam mana mereka duk momok Islam dengan teroris dan sebagainya, hak tu bila orang faham konsep jihad yang sebenar, hak tu akan ternafi di kalangan hati umat Islam. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masuk muka surat 83, peperangan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sertai. Peristiwa-peristiwa sejarah. Nabi sallallahu alaihi wasallam hampir tidak sempat menetap selesa di Madinah. Apabila siri peperangan antara baginda dengan Quraisy dan kabilah-kabilah Arab yang menyokong mereka bermula. Ahli-ahli sejarah meletakkan beberapa istilah bagi siri peperangan ini. Mereka menamakan peperangan antara Islam dengan orang musyrik yang disertai oleh Nabi sebagai ghazwah. Sementara pertempuran kecil yang berlaku antara kedua pihak yang tidak disertai oleh Rasulullah dinamakan sariyah. Ni dalam waktu Nabi duk ada ni, macam-macam perang ada. Banyak peperangan duk berlaku. Cuma ada perang yang namanya ghazwah, ada perang yang namanya sariyah. Apa dia bezanya? Ghazwah, perang yang Nabi ada sekali. Sariyah, perang yang Nabi tak ada. Nabi tak ikut serta dalam kumpulan perang tersebut. Sariyah dengan ghazwah. Tuan-tuan, banyak berlaku peperangan. Bilangan ghazwah sebanyak 26. Sementara bilangan sariyah pula sebanyak 38. Maksudnya yang Nabi ikut serta ada 26. Yang Nabi tak ikut ada 38 peperangan. Hak ni hak sepanjang hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun kata pengarang ini, dalam perbincangan yang pendek ini kita akan hanya menyebut sebelah sahaja berkenaan dengan peperangan yang disertai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buku kita ni sangat ringkas tuan-tuan. Buku sangat ringkas. Maka tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian. Ghazwah dan sariyah. Cuma ghazwah mu'tah, peperangan Mu'tah. Peperangan Mu'tah itu Nabi tak ikut serta, tapi dia dipanggil ghazwah. Mu'tah tempat di Jordan hari ini. Peperangan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, peperangan Mu'tah. Bukan Mut'ah. Mu'tah peperangan nama tempat. Mut'ah nikah tu, nikah seronok tu. Nikah yang aku nikahkan diri aku kepada kamu dengan mahar berapa puluh ringgit untuk sempoh sejam, dua jam, tiga jam. Ni had syiah punya duk anjur ni. Seronok depa tuan-tuan.
Sesak ni sesak. Hak tu mut'ah. Hak ni mu'tah nama tempat. Mu'tah, tempat mut'ah. Kita tengok. Kita pun nak cakap. Mu'tah. Peperangan mu'tah tidak diikut oleh Nabi SAW. Tapi dia dipanggil ghazwah. Dipanggil ghazwah. Kerana besarnya peperangan tersebut. Kerana besarnya peperangan tersebut. Dalam peperangan inilah Nabi SAW duduk di Madinah. Tapi Nabi SAW bagi isyarat kepada tentera yang duduk di mu'tah. Daripada belakang bukit musuh mai. Belakang bukit ada musuh. Belakang bukit ada musuh. Nabi duk cakap daripada mana? Duk cakap dengan sahabat-sahabat duk di Madinah. Sahabat-sahabat tercengang tengok Nabi. Nabi macam dipaparkan kepada dia. Live. Dia duk tengok apa yang berlaku di Mu'tah. Dalam peperangan Mu'tah lah. Kekasih-kekasih Nabi SAW mati. Antaranya Abdullah bin Rawahah. Antaranya anak angkat Nabi Zaid bin Harithah. Antaranya apa nama sepupu Nabi Ja'far At-Tayyar. Hak ni kekasih-kasih Nabi mati dalam peperangan Mu'tah. Sebab tu dia digelar sebagai ghazwah besar. Perang ini seolah-olah Nabi ada dalam peperangan tersebut. Dalam peperangan inilah tuan-tuan, hadirin mukminin rahmati Allah. Tengok Nabi ajak pada kita. Hak orang yang dia paling sayang, hak itulah diberikan tanggungjawab untuk berjihad. Ha, kita sayang anak, simpan anak. Sayang suami, jangan bagi suami pergi mengaji. Sayang isteri, tak ajak isteri main mengaji. Nabi SAW sayang orang kekasih-kekasih dia. Hak inilah jadi panglima perang. Jadi panglima perang. Anak angkat dia Zaid bin Harithah. Sepupu dia yang dia sayang. Sepupu Nabi ni, Ja'far, antara orang yang sangat syibih dengan Nabi. Sangat menyerupai Nabi. Ada lima orang yang sangat menyerupai Nabi. Salah seorangnya ialah Ja'far At-Tayyar. Tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah sekalian. Hak ni, hak depi. Lepas sif, hak pertama mati, lantik hak kedua. Lepas hak kedua mati, lantik hak ketiga. Tiga-tiga tu, hak Nabi paling sayang. Tuan-tuan, tiga-tiga mati, tuan-tuan. Tiga-tiga mati. Habis tiga-tiga mati, diangkat apa nama panji-panji Islam itu oleh Khalid bin Al-Walid. Khalid bin Al-Walid pun baru sangat masuk Islam ketika itu. Ini nak abang apa tuan-tuan? Kasih sayang yang sebenar macam tu. Kena biar orang yang kita sayang pergi jihad. Orang yang kita sayang biar dia ikut jalan-jalan Islam. Ha? Jangan kita duk taruh dia di rumah. Ni sampai anak nak pergi asrama pun tak senang. Tak boleh. Duk asrama pun kira nak pergi tengok. Sehari dua hari pergi tengok. Sehari dua hari. Kena pergi tengok. Jangan tinggal langsung. Tinggal langsung ni pun satu masalah juga. Ada mak bapak dia dengar kata pergi hantar sekolah agama. Dia macam pergi buang tau. Pergi hantar kalau boleh tak mau pergi ambil lah. Tuan-tuan, mak tafis mutmainnah. Ada waris-waris yang kata, ustaz awak lah bulan 12 pun cuti juga. Ustaz-ustaz di mutmainnah gawat apa? Kami pun nak cuti juga. Ni sampai kalau boleh tak mau balik-balik anak ke rumah. Pasal apa? Pasal pening bala nanti nak kena fikir mereka nak pergi main, mereka nak keluar rumah. Sampai tak mau fikir langsung anak ni pun masalah juga tuan-tuan. Tapi sampai tak mau lepas langsung dengan anak ni, hak ni lagi masalah tuan-tuan. Kena biar anak berdikari, kena biar anak duduk dalam hidup dia sendiri, hidup dalam keadaan berdikari dan dia berjaya mencari kehidupan dia yang insya-Allah diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita akan masuk berkenaan dengan ghazwah Badar, peperangan Badar al-Kubra yang besar. Sebelum daripada peperangan Badar ini sudah banyak peperangan berlaku. Hari ini kita baca sikit ya tuan-tuan. Sebab kita nak fokus tadi tentang hari-hari Zulhijjah. Cuma Badar kita akan tangguh nanti, kita akan baca secara sempurna insya-Allah. Tuan-tuan, Badar Al-Kubra ini ialah peperangan yang memperlihatkan kepada kita bahawa bantuan Allah Subhanahu wa taala itu sangat-sangat terikat dengan bantuan dan usaha kita. Bukan kerja kita. Tapi kerana kita nak berjihad. In tansurullaha yansurkum. Apabila kamu tolong agama Allah, Allah tolong kamu. Allah tolong kamu dengan kamu tolong agama Allah Subhanahu wa taala. Dan bantuan daripada Allah itu sangat jelas buktinya di dalam perang Badar. 313 ataupun 314 lawan 1000 orang. 1000 orang lawan 300 orang. Tu pun tuan-tuan, 300 orang ni
kelengkapan yang sangat daif. Satu ekor unta, tiga orang duduk giliang. Tiga orang, ni punya tak ada kenderaan ni. Tiga orang duduk giliang. Kawan ni naik, dua orang lagi jalan. Kawan turun, seorang lagi pula naik. Tiga orang. Kelengkapan-kelengkapan yang lain tak suruh abang lah, tak ada. Tapi, kerana mereka berazam mempertahankan agama Allah. In tansurullaha yansurkum. Kamu tolong agama Allah, Allah tolong agama kamu. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama." Wa ma ramaita idh ramaita. Kamu tak lempar. Ketika mana kamu duk lempar tu, bukan kamu yang lempar. Walakinna Allah rama. Tapi Allah lah yang melempar segala senjata-senjata kamu. Anak panah, pedang apa ni, kamu duk buat, bukan kamu yang buat. Tapi Allah Subhanahu wa taala yang duk lawan dengan musuh-musuh Allah. Sebab itu dalam ayat-ayat yang banyak menceritakan bahawa malaikat turun bersama dengan tentera-tentera Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerangi orang kafir Quraisy. Tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah, tapi kita tengok sikap Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perang Badar. Ini saya cerita sinopsis dulu tuan-tuan, nanti kita akan cerita lebih detail insya-Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sudut manusiawi, kemanusiaan dia, semua strategi dia atok, tapi tak bergantung penuh dengan strategi. Malam tu tuan-tuan, berdoa Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat, munajat Nabi sangat-sangat luar biasa, sehingga Abu Bakar kata kepada Nabi, "Wahai Muhammad, Allah dah dengar doa kamu, wahai Muhammad. Allah dah dengar doa kamu dan Allah perkenankan doa kamu." Ni Abu Bakar hadut tengok Nabi punya sungguh-sungguh dia berdoa. Kita doa sambil tidur tuan-tuan, tak sungguh langsung. Nabi SAW berdoa dengan penuh semangat, sehingga Abu Bakar kata, "Wahai Muhammad, doa kamu telah diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala." Apa doa Nabi? Antara doa Nabi, "Wahai ya Allah, kalau kami tidak dimenangkan, kalau kumpulan ini dikalahkan oleh musuh pada hari peperangan ini, maka kamu tidak akan disembah selama-lamanya. Kamu tidak akan disembah lagi." Bukan Nabi kata Nabi merajuk nak sembah, tak mau sembah Allah dah. Tak. Pasal inilah benteng orang-orang kuat Islam duduk dalam kumpulan tentera yang sikit ni, 13 orang. 313 orang. Kalau hak ni mati tuan-tuan, tak ada siapa nak buat balik Islam dah ke Madinah. Tak ada siapa dah nak cerita Islam, maka orang takkan kenal Allah Subhanahu wa taala. Doa Nabi yang sangat-sangat hebat itu menunjukkan kepada kita satu sifat manusia. Kita manusia, kita kena buat. Satu lagi ialah sifat kita kena bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Hak ni yang diajar kepada kita tuan-tuan. Dan banyak cerita tuan-tuan berkenaan dengan perang Badar yang sangat besar harus kita isi. Dia berlaku dalam bulan Ramadan. Kita bulan Ramadan nuzul Quran kita sambut, tapi peperangan Badar kita tak sambut secara khusus. Alangkah cantik tuan-tuan kalau setiap Ramadan kita ada dua agenda. Nuzul Quran satu agenda, satu lagi ialah agenda Badar Al-Kubra. Badar, bercerita tentang Badar secara khusus. Kalau tuan-tuan, kalau kita duduk di sekolah mudah, kita buat mukhayyam, perkemahan Badar, kita boleh cerita tentang Badar. Watak-watak orang yang duduk dalam peperangan Badar. Idea ni, siapa dia? Hubbab, siapa dia? Abu Bakar, apa peranan dia? Hak tu lebih detail tuan-tuan. Sekurang-kurangnya maksudnya kita kena ambil pengajaran daripada peperangan Badar ini. Ketika mana umat Islam sikit, boleh lawan dengan musuh-musuh Allah yang lengkap dan ramai. Tapi kita tengok kita hari ini, umat Islam ramai. Umat Islam banyak negara, tapi musuh-musuh Islam tak berjaya dilawan, tak berjaya dikalahkan. Israel dikelilingi oleh negara Islam semua, tapi Palestin tidak dibantu sampai hari ini. Palestin lebih daripada 65 tahun tak dibebaskan lagi. Pasal apa? Hak tu yang kita nak kena perhati balik diri kita di mana. Mana kelemahan umat Islam hari ini? Saya kira sekadar tu dulu tuan-tuan untuk pagi ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala rahmati kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala sampaikan kita kepada hari Arafah tersebut, dan Allah jadikan kita daripada orang yang mendengar ucapan lalu ikut apa-apa yang baik daripada ucapan tersebut. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian, ada apa-apa soalan nak? Ya. Ya. Dengar, dengar, dengar,
Ya. Qada. Ya baik. Puasa ni kita nak 10 Zulhijjah ni kita nak buat dia saja ke? Kita nak gabung dia hari Isnin Khamis ke? Kita nak qada, nak masuk sekali. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sudah pastilah yang paling baik pilihan dia ialah kita selesaikan satu-satu. Yang pertama kita qada, lepas tu kita buat yang sunat. Macam juga cerita puasa Syawal, sitam min Syawal kan. Puasa 6 hari Syawal tu macam mana? Sama ada kita nak puasa qada dulu ke, nak puasa sunat dulu. Hak qada ni yang dimaksudkan ialah qada dengan uzur ni. Qada dengan uzur. Qada tanpa uzur, qada yang tidak ada uzur, qada yang macam tu sudah pasti wajib awal-awal lagi. Hak tu mestilah. Hak ni kita cerita qada dengan uzur. Qada dengan uzur tuan-tuan, yang paling baik ialah kita selesaikan yang qada, lepas tu kita buat turut dengan yang sunat. Satu-satu. Hak tu cara yang paling baik keluar daripada khilaf. Tapi tuan-tuan, masalah kita ialah kita tak buat macam tu. Kita pun cari sempena-sempena baru nak puasa. Dan itulah kita nak ambil qada dan sebagainya. Maka tak ada masalah tuan-tuan. Dalam Islam pun ada dua dalam satu. Kita buat dua benda dalam satu amalan. Dapat dua benda dalam satu amalan. Maksudnya kita qada dan puasa pada hari Arafah. Kita qada pada hari Arafah. InsyaAllah dapat qada. Qada itu dapat. Dan insyaAllah dapat sunat hari Arafah. Cuma apa yang kita nak niat? Kita niat yang lebih besar. Niat qada. Niat qada insyaAllah dapat hari Arafah. Kita niat qada pada hari Isnin. Puasa hari Isnin insyaAllah. Hak qada tu kita dapat. Hak hari Isnin tu kita dapat juga insyaAllah. Tuan-tuan hadirin mukminin rahmati Allah sekalian. Maka macam itulah hal yang cikgu. Wallahualam. Niatnya kita niat yang besar. Maksudnya kalau kita niat qada sahaja. InsyaAllah. Hak dalam tu kita dapat. Kita niat qada pada hari Isnin. InsyaAllah qada tu dapat. Hari Isnin tu pun dapat. InsyaAllah. Tak perlu dua niat. Tak perlu dua niat. Satu niat sahaja. Tapi kalau kita niat hak kecil, hak besar tak dapat. Itu kita kena faham. Kita niat yang kecil, yang besar tak dapat. Maksudnya tuan-tuan hadirin rahmati Allah sekalian, kita masuk masjid. Kita masuk masjid, orang duduk semayang zuhur. Kita masuk terus dengan niat semayang zuhur, tahiyatul masjid dapat. Tapi kalau kita masuk, kita niat tahiyatul masjid, zuhur tak dapat. Tu nak kena niat dua-dua? Tak, kena niat satu je, hak besar saja. Dapat hak kecil insyaAllah. Hak ni kalau hak pandangan ulama' kata ada dua dalam satu ni. Ada juga ulama' yang kata tak ada dua dalam satu. Tapi hak tu beratlah untuk kita. Kita ambil pandangan yang lebih ringan kepada kita. Bahawa ada dua dalam satu ni. Cuma kita ambil yang besar, insyaAllah dapat yang kecil. Ya, ada soalan lain? Jelas tak cikgu? Jelas lah, insyaAllah. Macam puasa 6 juga itu. Nak buat hak mana dulu? Kita bagi jauh, nak qada, kena qada dulu, baru cari hak sunat. Qada dulu, cari hak sunat. Lagi-lagi qada pun tak buat, sunat pun tak buat. Jadi tuan-tuan, insyaAllah kali ini kita buat semuanya insyaAllah tuan-tuan. Yang baki. So kurang-kurangnya ialah hari Arafah. Kita buat insyaAllah. Tak ada apa soalan aku, no? Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.